Baru-baru ini, sebuah video memaparkan sebuah kereta Myvi dimusnahkan menjadi bualan warganet. Dalam rakaman yang dikongsikan oleh Azizul Ramli 93, kelihatan sebuah kereta jenis Myvi berwarna kuning sedang dihancurkan menggunakan jentera berat. Keadaan kereta yang diremukkan begitu mengundang pelbagai reaksi warganet. Namun pemilik kereta tampil menjelaskan kereta tersebut tidak boleh dijual atau dileraikan kerana ia dalam proses R&D atau dalam kata lain digunakan sebagai uji kaji. Walaupun ramai yang mengecam tindakan dalam video tersebut, namun selepas dijelaskan bahawa kereta itu adalah untuk uji kaji, telah mengundang rasa sedih di kalangan warganet.